Hai korang. Okey, pertama sekali Pinky ucapkan tahniah dan selamat pengantin baru buat Nur Nabila dan Engku Imran. Sejak semalam memang banyak portal-portal dan para YouTuber cover tentang pernikahan diorang. Memang sama cantik, sama padan. Dan yang paling penting, diorang tak bercinta lama-lama. Menerusi laporan berita Harian Metro, kata Nabila diorang berkenalan sejak bulan Ogos tahun lepas. By the way, selain pasangan pengantin baru ni, anak Engku Imran dan Era Fazira, iaitu Engku Alisha pun dapat perhatian. Memang makin dewasa makin cantik tau Alisha ni, dan saling tak tumpah macam mami dia. Based on gambar-gambar yang Nabila dan family upload semalam, Alisha dan Jebat Jaden berpakaian sedondon dengan Engku Imran dan Nur Nabila. Dekat ruang komen memang rata-rata memuji kejelitaan wajah Alisha. Dan ramai juga yang memuji penampilan manis dan sopan dia. Selain tu, ada beberapa orang netizen yang tegur baju Alisha pakai tu. Sama macam baju yang Lofa pernah pakai di majlis perkahwinan Syarnas dan Nabila beberapa tahun lepas. Tak dinafikan, baju tu memang cantik. Lofa pakai nampak cantik, Alisha pakai pun cantik. Yang penting sopan, manis dan sejuk je mata memandang, kan? Apapun, Pinky doakan semoga mahligai yang dibina Imran dan Nabila kekal bahagia. Apa komen korang? Jangan lupa like, share dan juga subscribe, okey? Bye korang!